Abang apa game dia? Abang game dia? Nama? Ha? Pojek. Eh? Pojek. Pojek panggil? Pojek. Pojek eh? Oh. Dah lama dah jual sini? Lama dah? Ada? 2-3 tahun. 2-3 tahun dah? Ha. Ikan ni tengah nur ke? Oh. Orang mau yato ke pergi beli? Orang mau yato. Ha? Orang muda. Orang muda. Ikan ke orang muda. Ha. Dah. Projek seorang je. Mok ada. Ha, mok oh ni. Tu saya ingat ada opuang aja ni. Opuang tu mok ah. Ah. Dari ni mod hari. Hari lewat. Oh lewat sikit ah. Oh ni. Kang kini projek dah mok lama ni. Mok. Mok. Wang Salamo. Wang. Ha? Asmo. Asmo. Ah, dia nama mok ni. Ah. Eh. Jadi mok lama dah jual. Jadi berapa? Ya? Ya? 24. Hei, pandai. Hei. Hei. Lacang awam muda kat ni. Ini nisang ni. Nisang mana? Petangang. Petangang. Ha? Jenang. Oh, nisang jenang. Mana ada capu dah ni? Ni ada capu. Oh, ada capu. Ha? Ni ada capu. Oh, tu ada capu. Oh, ni ada capu. Oh, ni ada ni capu. Tak ada. Capu. Oh, ni ada capu. Oh. Ada capu apa? Ni duya sepi. Oh, duya sepi. Oh, okey. Okey. Masih banyak. Ha ha. Okey.